Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan Yang di-Pertua pertamanya saya ucap terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk turut sama membahaskan bajet 2018 dalam era 20 minit pada hari ini. Saya terlebih dahulu mengambil kesempatan ini juga untuk merakamkan uh, ucapan takziah dan rasa uh, duka cita terhadap bencana yang menimpa rakan-rakan kita di Pulau Pinang takziah kepada rakyat Pulau Pinang dan juga kerajaan Pulau Pinang semoga dengan ketabahan dan juga kesabaran serta sokongan bantuan daripada semua pihak kita mengharapkan ke apa ni kesusahan kerumitan yang dialami itu akan dapat diatasi dan pada saat ini biarlah kita tidak menuding jari kepada mana-mana pihak mengenai punca bencana ini sebaliknya menyelesaikan perkara ini dan selepas ini mungkin kita boleh membincangkan bagaimana solution untuk menyelesaikan masalah rakyat ni. Tuan Yang di-Pertua, saya juga ingin menyatakan bahawa bajet 2018 yang telah dibentangkan oleh Yang Makbumat Pekan pada 27 Oktober yang lalu tidak dapat dinafikan merupakan satu bajet pilihan raya. Is election bajet Memandangkan kepada struktur dan juga perkara-perkara yang berada di dalam pembentangan bajet tersebut Yang kebanyakannya kita lihat ianya merupakan pemberian one-off Yang mana one-off ini sebagaimana kita tahu adalah pemberian yang tertentu pada masa tertentu saat yang tertentu saja Walau bagaimanapun kita mengharapkan ataupun kita merasakan bahawa sama ada ia bajet pilihan raya atau tidak ianya mungkin menjadi suatu habuan durian runtuh bukannya durian musangking durian runtuh kepada rakyat yang kita harap selepas pilihan raya pun akan dikekalkan insyaAllah jika kerajaannya bertukar Ya Bumat uh, Tansi ini betul, saya mengambil beberapa tajuk untuk saya membahaskan dalam ruang lingkup masa yang terhad ini, itu dua atau tiga tajuk yang utama yang pertamanya saya ingin uh, membahaskan mengenai uh, proses pilihan raya dan juga sukaranjaya pilihan raya memandangkan uh, tempoh ini adalah terlalu dekat dengan PRU ke-14 uh, dan kita melihat anggaran perbelanjaan sama ada mengurus ataupun pembangunan bagi tahun 2018 di bawah uh, Jabatan Perdana Menteri kita melihat peruntukan mengurus yang telah diberikan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya ialah sebanyak 370.7 juta yang mana merupakan yang ketiga tertinggi di bawah Jabatan Perdana Menteri selepas Jabatan Perdana Menteri sendiri 5.2 bilion dan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA sebanyak 1.98 bilion. Ya Bapak Tan Sri Ndiptua, Apabila kita berkata memperkatakan mengenai uh, pilihan raya terutamanya perjalanan pilihan raya di dalam sesebuah negara yang mengamalkan sistem demokrasi ianya memerlukan kepada satu badan pengendali pilihan raya yang adil yang berwibawa dan juga bebas kerana badan ini merupakan pihak yang amat penting yang paling penting dalam rangka untuk mewujudkan satu pilihan raya yang bebas dan adil di dalam negara tersebut. Secara umumnya, kita dapati bahawa peranan pengendali pilihan raya meliputi penyediaan daftar pemilih, menguruskan proses persepadanan pilihan raya, menjalankan proses pencalonan dan pengundian, memantau perjalanan kempen pilihan raya dan memastikan proses pilihan raya Berjaya menterjemahkan hasrat rakyat melalui keputusan pilihan raya yang telus. Kita melihat pula uh, aspek uh, pemilihan sebuah SPR atau Suruhanjaya Pilihan Raya yang bebas, iaitu badan yang mengendalikan uh, pilihan raya dalam konteks Malaysia ini SPR Malaysia mengikut Perlembagaan Persekutuan perkara 114 dengan jelas memperuntukkan tentang penubuhan SPR iaitu seperti berikut yang pertamanya SPR hendaklah dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja dan hendaklah terdiri daripada seorang pengurusi, seorang timbalan pengurusi dan lima orang anggota-anggota yang lain. Yang keduanya dalam perkara yang sama 114 pada melantik anggota suruhanjaya pilihan raya yang dipertuan agung hendaklah mengambil perhatian tentang peri mustahaknya suatu suruhanjaya pilihan raya yang mendapat kepercayaan umum kepercayaan awam uh, an election commission which enjoys public confidence dengan izin Dengan ini kita dapat lihat bahawa kaedah ataupun metod pelantikan SPR mengikut perlembagaan begitu signifikan sekali dan menunjukkan betapa perlunya soal integriti, soal kebebasan, soal kewibawaan kepada badan SPR ini diambil berat. Saya membuat empat perkara, empat faktor dari segi penelitian ini. Yang pertamanya, kita melihat Pelantikan SPR ini melibatkan dua pihak yang utama iaitu Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja yang mana kedua-duanya adalah badan penaung yang dihormati dan berkecuali. Yang kedua, walaupun secara umumnya dalam perlembagaan mengikut perkara 40 Perlembagaan Persekutuan Yang di-Pertuan Agong bertindak atas nasihat Perdana Menteri, namun dalam soal pelantikan SPR ini tidak disebut secara jelas, secara nyata Tidak seperti mana peruntukan untuk pelantikan Ketua Hakim Negara Di mana Ketua Hakim Negara dilantik oleh Nipta Agong atas nasihat daripada Perdana Menteri Maka ketiadaan peruntukan yang jelas ini menunjukkan perlunya dalam hal pelantikan SPR ini Perdana Menteri perlu mengurangkan pengaruhnya dalam pelantikan SPR pada tahap yang serendah mungkin ia juga menunjukkan betapa aktifnya peranan yang perlu dimainkan oleh institusi yang dipertua agung dalam melantik sebuah SPR yang bebas dan adil. Yang ketiga terdapat syarat jelas bahawa SPR perlu mendapat kepercayaan awam, public confidence dengan izin. Kepercayaan awam hanya boleh dicapai jika sekiranya SPR bukan saja benar-benar adil dan bebas, bahkan juga mengelakkan perkara-perkara yang boleh menjejaskan reputasinya bagi memastikan ia kelihatan adil dan juga bebas Perkara 113 dalam perlembagaan juga pula menghuraikan peranan asas kepada SPR untuk menjalankan pilihan raya antaranya ialah mengendalikan proses pilihan raya yang kedua mengkaji semula pembahagian Persekutuan Neg dan juga negeri kepada bahagian pilihan raya mengecorkan perubahannya yang difikirkan perlu. Yang ketiga, ia juga berperanan untuk membuat undang-undang tertakluk kepada kelulusan yang dipertua agung serta pengesahan parlimen dan yang keempatnya SPR juga mempunyai kuasa kuasa judicial apabila ia menjalankan proses pendengaran ketika semakan daftar pemilih iaitu mengikut Peraturan 17 Peraturan Daftar Pemilih Pilihan Raya 2002. Yang berhormat Tan Sri yang dipertua, saya ingin menarik perhatian Dewan yang mulia ini bahawa soal pilihan raya berkait rapat dengan soal pendaftaran pengundi. Kalau kita melihat di pilihan raya yang pertama yang diadakan dalam negara kita tahun 1959, sebelum pilihan raya diadakan, SPR pada masa itu telah menubuhkan satu badan yang mana badan ini diketuai oleh seorang ketua pegawai pendaftaran dan timbalan di peringkat negeri-negeri menjalankan kempen pendaftaran yang dikatakan direkodkan berjalan selama 74 hari secara aktif sehingga mereka berjaya mendaftarkan seramai 1,280,000 pengundi daripada keseluruhan penduduk Malaysia Federation of Malaya pada masa itu 5 juta 698200 orang iaitu kira-kira 22%. Saya nak bangkitkan soal di sini apabila pihak kerajaan sering kali meng mengutarakan ataupun membangkitkan soal bagaimana rakyat Malaysia yang layak mengundi tidak berminat untuk mendaftar sebagai seorang pengundi sebaliknya mereka berdiam diri saja dan tidak menjadi seorang pengundi di dalam negara ini. Saya ingin bertanya, adakah SPR sekadar menyatakan uh, rasa tidak puas hati ataupun kekesalan mereka semata-mata? Apakah langkah yang dijalankan oleh SPR untuk menggerakkan uh, proses pendaftaran sebagai pemilih ini berjalan dengan begitu lancar? Kalau kita banding dalam tahun 59 SPR boleh buat begini, saya rasa tidak ada sebab pada masa ini kita tidak boleh mengadakan uh, mekanisme yang yang berkesan untuk perkara ini. Saya nak bertanya kerajaan bila lagi kerajaan ingin melaksanakan uh, sistem daftar pemilih secara automatik kepada semua rakyat Malaysia, warga negara Malaysia yang menjadi syarat untuk jadi pengundi ini yang sudah cukup umur 21 tahun. Kerana ianya sudah satu yang kita boleh sifatkan sebagai timely Satu yang sudah sampai masanya Untuk daftar otomatik ini dilaksanakan oleh, oleh pihak kerajaan Pada masa yang sama juga Kita melihat proses pengundian nampaknya berjalan dengan begitu sulit kadang-kadang Ini juga saya ingin bertanya kepada pihak kerajaan Bilakah lagi kerajaan ingin melaksanakan sistem pengundian secara elektronik Ataupun elektronik voting di dalam pilihan raya-pilihan raya, -pilihan raya? yang uh, dilaksanakan di Malaysia ini Ya Bumat, Tansi Speaker, pokoknya dalam hal SPR ini kita mahu satu SPR yang bebas yang tidak tertakluk kepada uh, pihak kuasa-kuasa yang ada dalam negara kita, sebagai contoh yang jelas uh, masih lagi SPR ini terletak di bawah jabatan Perdana Menteri, khususnya untuk soal uh, bajet ini sepatutnya SPR menjadi bebas dan mereka yang dilantik menjadi pengurusi SPR juga mestilah yang mempunyai pengalaman di dalam bidang uh, pilihan raya saya dengan penuh hormat saya merasakan bahawa kadang-kadang rakyat mempersoalkan seorang pesara kerajaan daripada KSU KDN, Kementerian Dalam Negeri ataupun KSU Kementerian Pertanian dilantik menjadi pengurusi SPR sedangkan dari segi background mereka tidak mempunyai pengalaman dalam pengenalan pilihan raya Tasir itu isu yang kedua yang saya nak bagikan ialah mengenai suatu cadangan yang telah diutarakan yang telah dicadangkan oleh satu pertubuhan NGO yang bernama Persatuan Peguam Muslim Malaysia PPMM yang telah mencadangkan sejak uh, hampir 10 tahun yang lalu penubuhan sebuah institusi di dalam kerajaan yang bernama Pusat Mediasi Islam yang mana tujuan yang dalam cadangan itu untuk menyelesaikan kes-kes pertikaian yang membabitkan orang-orang Islam sahaja secara efektif, secara cepat dan secara murah sama ada kes pertikaian ini sudah berada di mahkamah ataupun masih belum berada di mahkamah saya dipahamkan bahawa uh, Persatuan Peguam Muslim Malaysia ini mereka mempunyai lebih daripada 300 orang mediator terlatih yang uh, telah dilatih dengan cekap yang mampu untuk menyelesaikan masalah uh, Pertikaian di kalangan rakyat, terutamanya orang beragama Islam. Walaupun pada masa ini, Tan Sri yang dituah di dalam sistem Mahkamah Syariah sudah terdapat satu institusi yang dinamakan Majlis Suluh selo ini adalah ini adalah juga sebagai satu mediasi di peringkat mahkamah tetapi ianya majlis ini terhad kepada kes-kes yang ada di mahkamah saja kes yang di luar daripada mahkamah tidak boleh di uh, dikenalikan oleh pusat ini tak betul saya ingin bertanya kepada kerajaan bila lagi kerajaan nak melaksanakan menubuhkan pusat ini setelah mengikut rekod yang berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam satu kenyataan pada tahun 2012 iaitu lima tahun yang lalu telah menyatakan uh, menerima baik pandangan daripada Persatuan Peguam Muslim ini malahan uh, uh, kalau kita melihat di kalangan uh, Peguam Muslim salah seorangnya uh, pengurusi atau Presiden Persatuan Peguam Muslim Malaysia Datuk Zainal Rijal merupakan satu-satunya rakyat Malaysia yang mempunyai uh, kelayakan dan diberikan kelayakan untuk menjalankan kursus melatih mediator oleh satu uh, kumpulan uh, yang berkenaan bernama The Accord Group dari Australia dan mempunyai uh, hak untuk melatih mediators di Malaysia. Brunei, Indonesia dan Singapura. Jadi saya tidak nampak kenapa kerajaan tidak boleh melaksanakan uh, pusat mediasi Islam ini. Malahan setengah pihak mengatakan bahawa pusat mediasi Islam ini boleh berperanan sehingga ke perekat antarabangsa. Mungkin Malaysia ini boleh menawarkan kalau ditubuhkan pusat mediasi Islam ini untuk menjadi mediator kepada uh, apa ni, persekitaan yang berlaku di antara negara Saudi dengan negara Qatar sebagai contohnya. Begitu juga dalam isu yang melibatkan Akta 164 yang melibatkan uh, pertikaian antara uh, keluarga yang Islam dan bukan Islam, mungkin mediator, pusat mediasi Islam ini boleh menjadi pihak yang boleh berperanan dengan baik. Tansi, Ibu Ketua, isu yang ketiga saya menyentuh mengenai bantuan warga emas Ataupun dalam istilah yang digunakan oleh jabatan kebajikan masyarakat BOT bantuan orang tua yang saya rasa istilah ini sudah agak tidak sesuai BOT ini uh, saya menyambut baik uh, apa ni keputusan kerajaan menaikkan bantuan bulanan kepada warga emas daripada 300 kepada 350 ringgit iaitu sebanyak 50 ringgit dinaikkan. Namun demikian saya ingin menyatakan bahawa kenaikan itu adalah amat kecil berbanding dengan kos hidup dan juga bebanan yang rata-rata dialami uh, oleh warga tua yang tidak ada keluarga, tidak ada anak-anak uh, yang boleh uh, menyokong, support uh, kehidupan mereka dan uh, jumlah RM300 sebulan ini saya dipahamkan adalah jumlah yang telah ditetapkan pada tahun 2008 iaitu 9 tahun yang lalu. Jadi kalau 350 sebulan ini perlu ditunggu 9 atau 10 tahun lagi untuk dinaikkan, ini adalah satu perkara yang amat kita uh, tidak uh, amat tidak sepatutnya dilakukan oleh kerajaan. Saya menyeru kerajaan mempertimbangkan perkara ini. Yang terakhirnya, Ya Puan Mat Tan Sri yang dipertua, saya ingin juga menyentuh mengenai Kementerian Kesihatan, iaitu khususnya di dalam uh, hal berkaitan dengan penyakit kanser. Bagaimana disebut tadi oleh rakyat saya di Simpang Renggam, Kementerian Kesihatan pada tahun ini telah diberikan peruntukan sebanyak 24.73 bilion ringgit namun demikian kita melihat bagaimana uh, dalam negara kita ini statistik MNCR menunjukkan bahawa Jumlah pesakit kanser pada tahun 2007 sehingga 2011 Ini saja statistik yang saya ada Kes kanser yang baru didiagnosis di Malaysia Adalah sebanyak melibatkan 103,507 orang Lelaki 46,794 Wanita 56,713 Kita memahami bahawa untuk uh, mengubati kanser uh, ini memerlukan kos yang amat tinggi. Ini disahkan oleh satu kajian yang bertajuk Kos Onkologi ASEAN yang dijalankan oleh George Institute for Global Health daripada Australia mengatakan 48% penyakit pesakit kanser di Malaysia menghadapi masalah keuangan, keuangan selepas diagnosis. Jadi dalam hal ini untuk uh, negeri saya di Kelantan sendiri saya ingin mendapat Uh, penjelasan daripada kementerian uh, mengenai uh, apa ni peralatan rawatan mesin-mesin rawatan kanser. Saya dipahamkan di Kelantan hanya terdapat dua mesin saja iaitu yang terletak di Hospital USM Kubang Krian dan baru-baru ini pada minggu lepas saya telah dibuat aduan oleh seorang rakyat saya mengatakan beliau seorang pesakit yang menjalani Rawatan radiologi kedua-dua mesin ini telah rosak dan sekarang ini saya tidak tahu sama ada sudah dibaki atau tidak. Jadi saya sekali lagi lah memohon supaya aspek uh, pesakit kanser ini diberikan perhatian oleh uh, kementerian yang berkenaan. Ini adalah kepentingan rakyat terbanyak. Di setakat itu uh, ucapan saya untuk membahaskan uh, bajet pada kali ini dan saya sudahi dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.